penyicilan ini kepada Sabahport menunjukkan kepada pihak berkepentingan stakeholders bahwa sistem pengurusan OH&S dan alam sekitar IMS Sabahport adalah tertakluk kepada semakan bebas yang ketat, dan ini merupakan satu tindakan yang sangat baik untuk sebuah organisasi maritim dan logistik khususnya Sabahport Sdn Bhd. Ia hanya memberi keyakinan kepada pelanggan-pelanggan sediada Sabahport bahwa Sabahport adalah pilihan tepat untuk mereka. Sabahport ISO certification marks a major milestone as it solidifies Sabahport's commitment towards a safe working environment and sustainable management of resources. Providing a safe and quality workplace with a framework that mitigates workplace injuries and also the optimization uses of resources has been the motivating factor behind the ISO implementation. In tandem with the growing industry expectation, we will continue to strive to improve the quality of our processes and raise our standards to high but achievable levels. I hope all employees will embrace a new culture of safety and environmental awareness with the guidance of the ISO. The achievements is another stepping stone that will drive Sabahport as well as the group's ESG journey. Well done, HSC team, and congratulations to Sabahport on being certified. Salam sejahtera dan salam perpaduan kepada warga Sabahport. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah di atas kejayaan dalam memperoleh pengiktirafan persijilan antarabangsa bagi sistem pengurusan keselamatan dan kesihatan pekerjaan dan sistem pengurusan alam sekitar. Ini membuktikan bahawa pengurusan Sabahport amat komited dalam memastikan keselamatan dan kesihatan pekerja terjamin dan keutamaan terhadap pemeliharaan alam sekitar serta maklumat pembangunan lestari. Saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas kepercayaan yang diberikan oleh pihak Sabahport melantik NIOCERT sebagai badan penilaian pematuhan bertauliah bagi tujuan persijilan tersebut. Semoga kerjasama yang kita jalinkan ini dapat memberi impak yang positif kepada Sabahport dan seterusnya ke arah pembangunan negara dan kesejahteraan rakyat. Terima kasih, Sabahport. Be your safety heroes!